Assalamualaikum dan selamat datang ke semua kawan-kawan. Ini petang saya dah sampai KLCC Park, Taman KLCC. Cantik Baya, ombak KLCC. Petang ini cantik. Itulah Twin Tower, Macutana Malaysia, Kuala Lumpur, the Grand Season Hotel. So, tempat ini yang menarik dan cantik di Kuala Lumpur. Hari-hari ramai orang datang sini untuk jogging. Water park untuk kanak-kanak. Taman sini itu paling cantik di Kuala Lumpur. Ramai orang datang sini untuk visit, untuk entertainment, untuk jogging. Enjoy.
purchase this chair. Wow, tu nampak cantik. Wow, ini ikonik tempat di Kuala Lumpur. Ramai orang datang sini. Wow. Bangunan tinggi, tinggi. Jalan-jalan di Taman KLCC rasa menarik, rasa cantik.
Ketua hebat di Taman KLCC ini petang. Selalu dan sentiasa sibuk ini tempat Masjid Syakirin Taman KLCC. Tu belakang ada tu tinggi-tinggi bangunan dan cantik bangunan di Kuala Lumpur. Ini baru mahal ini bangunan. Ombak KLCC akan buka. Tapi tak tahu ini dia tak confirm hari bulan apa itu buka. Tapi itu dekat siapa? Semua bangunan dah cantik dan tinggi. Ini beza architecture ini. Cantik. Look like a cruise ship. Nampak macam cruise ship. Wow. Ini lagi cantik.
So kawan-kawan, itu saja. Saya dah sampai habis vlog ini. Semoga semua suka ini. Assalamualaikum dan selamat jalan. Jumpa lagi.